Cinta kekal bagi memori, hanya menanti seorang diri. Tiada lagi yang ku mampu, kau yang satu. Biarpun tak lagi bersama, kehadiranmu takkan ku lupa. Sentiasa menunggu sempurna kodan aku di akhirnya. Biarpun luka tetap tega, menunggu sempurna kodan aku di ujungnya. Namun di hati kau pasti sempurna kau dan aku di akhirnya. Biarpun luka tetap tegar. Ramai-ramai boleh. Menunggu sempurna kau dan aku di ujungnya. Namun di hati kau pasti. Terima kasih semua. Yeah, terima kasih Masha. Sekali lagi tepukan yang paling gembira untuk Masha Milan. Okey Masha, ada rezeki kita jumpa lagi. Jangan lupa untuk saksikan Masha yang mana di Bimbi Boni setiap hari Rabu hingga Jumaat. Jumaat jam 9 malam di Astro Warna dan juga Warna HD. Dan yang mana yang baru nak follow Masha, tak tahulah Masha apa Instagram. So Masha. Okay, IG Masha adalah Masha Milan. Twitter pun Masha Milan juga. So, segala-gala info tentang Bimbi Boni, teaser-teaser tentang Bimbi Boni dan sebagainya ada di situ. Masha Milan. Okay, sekali lagi terima kasih kepada untuk Masha Milan. Semoga kita jumpa lagi. Bye-bye Masha. Bye, thank you so much. Orang Masha, you are just so sweet and just so awesome. Toyota Gazoo, Toyota Gazoo, Zaz. Okey, sangat kena ya dengan belakang bila Masha nyanyi tadi. Saya rasa macam so international look dengan Toyota Gazoo branding. It's just so awesome. Baiklah, sekarang ini kita bawa dua sifu, dua senior, dua taiko dalam industri seni filem dan juga seni drama di Malaysia. Tepukan yang gemuruh untuk Khair Rahman dan juga Melissa Saila. Music sikit, kita just main music happy sikit kan, sebab ini juga penyanyi, so we need to assist them with a good awesome music groove. Okay, tepukan untuk Khair Rahman. Muncul terus buat apa ni, Insta live ke? Live. Thank you so much Khair Rahman dan juga Melissa Saila dan juga bersama dengan kita punya orang Paul Zuli. Thank you so much. Paul Zuli. Alright, okay, kita bersama dengan tiga ni. Definitely they not going to sing because they are not even a singer, but they are the true. Hey, how do you know? They are the entertainer. But we can try them. Okay, alright. So hari ni korang bersama dengan kita di Karnival Terbaik Drama X Toyota Gazoo Racing Festival untuk promote Kampung Kuala Lumpur. Telemovie Citra Exclusive. Okay, so diorang kat sini, Khair Rahman. Siapa yang tak kenal Khair Rahman, sila jangan berada di sini. Saya nak dengar tepukan paling gemuruh untuk Khair Rahman. Orang lama. Sebelahnya pula, the prima donna, the living prima donna. Tepukan untuk Melissa Saila. Dan juga sekali lagi, kita biarkan. Fauzuli Hamdan. So, apa Instagram? Sebab this is the moment untuk kita. Okay, Instagram Fauzuli Hamdan lah nama saya. Fauzuli Hamdan. So, orang panggil Fauzi ke apa? Fauzuli, F-A-U-Z-U-L-Y. Kena panggil Fauzuli Hamdan, ya? Yeah. Okay, alright. So, Kampung Kuala Lumpur adalah telemovie terbaru yang akan berada di Astro Citra. Okay, kita tak nak cakap banyak. Mungkin boleh cerita sikit why we have to watch
Selain daripada tadi kita dah share kat showroom, so ini kita ada yang baru walk in, baru sampai. What is so special about Kampung Kuala Lambat? Okay, alright. Satunya, of course, saya ada Khairaman, yes. Salah seorang pelakon favourite dari yang saya suka bekerja, juga Fauzuli juga. Dan tapi kali ini, Khairaman buat watak, kita try lah bagi dia something a bit different. So kali ini dia jadi orang tua. Yep. Orang tua? Ya. Yeah. Dalam umur berapa? Tua yang usia berapa? Dalam 70. Okay, that's really old. So that is something yang tapi walaupun orang tua tapi dia dia agak lucu lah. Lucu. Lucu. So genre ini adalah telemovie genre comedy. Yes. Yang selalunya memang dibuat oleh Kak Mel, Lisa Saila, tapi hari kali ini istimewanya di Citra Exclusive. Yeah. Kita pun tak sabar nak tengok hasilnya, insyaAllah pada 14 April. Yeah. So Abang Khair sendiri berada pengalaman untuk shoot Kampung Kuala Lambat ni. What do you think? Pengalaman saya shooting tele Kampung Kuala Lambat ini. Jangan tipu lah, jangan tipu lah. Segala-galanya agak lambat eh. Tapi dalam lambat tu dia mendatangkan hasil-hasil yang sangat dahsyat lah eh. Lagipun saya bukan baru berlakon dengan Melissa Saila. Dia seorang pengarah yang dia tahu apa dia nak buat. Dia pun ada trademark dia sendiri. So cuma watak saya tu berbeza. Watak saya ni watak 70-an, watak orang tua. Saya terpaksa setuju dengan tawaran ni. Sebab saya digandingkan dengan dua idola saya. Sabri Yunus dan Imuda. Okey, faham. Jadi kami bertiga menjadi trio di kampung tu lah. Okey, so basically dia cerita tentang masalah. Festival. Ini ialah pusingan kelayakan untuk kategori yang ketiga, iaitu kategori Super Sporting. Yang pastinya lebih mendebarkan, lebih menarik kerana membabitkan 14 pelumba yang cukup berpengalaman. Jadi mereka akan mencari kedudukan yang terbaik, terutamanya kereta yang dapat kita saksikan, kereta 38, Kenny Lee. Antara pencabar yang akan terus diberikan oleh lain-lain pelumba. Kenny Lee setakat ini berada pada kedudukan ke-10. Wong Yu Chong, kereta 21. Yang turut memberikan saingan untuk hari ini. Keseluruhannya, Wong Jiu Chong berada pada kedudukan ke-5 keseluruhan. Xiu Mun Yu juga. Kereta nombor 4. Keseluruhan Xiu Mun Yu berada pada kedudukan ke-9 pelumba selepas 3 pusingan. Kereta 12 ialah Tengku Jan Lee. Pelumba yang cukup berpengalaman. Dari tim Nano Plus, Tengku Jan adalah pendahulu menerusi pungutan mata selepas 3 pusingan. Jadi kita perlu berikan tumpuan kepada Tengku Jan. Tidak ketinggalan ialah Kifli Othman, kereta 63 mewakili pasukan Laser Motor Racing. Yang akan turut bersaing dalam perebutan kedudukan grid. Pusingan kelayakan kategori Super Sporting Class. Kategori yang ketiga yang akan beraksi selepas ini, Mark Darwin, kereta 25. Mark Darwin mewakili Dream Chaser. Mark Darwin menghuni kedudukan ke-7 pelumba terbaik selepas 3 pusingan. Dan inilah gambaran trek yang akan dilalui oleh kesemua pelumba. 40 minit juga akan diberikan kepada 14 pelumba dalam kategori Super Sporting. Satu pusingan ialah 1.724 km, 9 selekoh yang perlu ditempuhi dan antara kedudukan yang perlu dilakukan pecutan yang terpantas ialah ketika di kedudukan 405 meter adalah jarak lurus yang terjauh untuk trek ini yang berlangsung di TPM Malaysia, iaitu di Bukit Jalil Technology Park Malaysia. Jadi sudah pun masuk dalam trek. 40 minit diberikan kepada 14 pelumba untuk kategori Super Sporting. Jadi kita akan saksikan apakah catatan masa terpantas akan dilakukan oleh kesemua pelumba ini. Jadi terarah kepada Tengku Jan Lee. Tidak lupa juga kepada William Ho juga pasti akan memberikan tentangan kepada Tengku Jan Lee.
Syafiq Ali juga dilihat antara pencabar. Tidak lupa kepada Se Meng Hui, kereta 33. Namun semalam mereka sudah pun beraksi di trek ini untuk pusingan free practice dan menyaksikan ada 3 pelumba yang mengalami masalah kereta. Selain kemalangan turut berlaku di ke atas Syafiq Ali, Ong Chi Yong juga semalam ada masalah. Begitu juga dengan Rizal Ashraf. Namun ini ialah kereta 39 iaitu William Ho yang saya nyatakan akan memberikan tentangan juga kepada setiap pelumba selain Tengku Jan Lee, Syafiq Ali, Se Meng Hui. Kita perlu, perlu berikan tumpuan kepada William Ho. 14 pelumba sudah pun berada di trek. Mereka akan terus memecut selepas ini untuk mencari catatan masa terpantas untuk satu pusingan. Jadi persaingan akan dilihat untuk setiap pelumba dalam pusingan kelayakan ini. Namun ketika ini mereka masih mempunyai 37 minit. Masa yang panjang ini akan digunakan sebaik mungkin. Terutamanya yang sedang kita saksikan William Ho. Ya, sebentar nanti akan lengkap satu pusingan. Jadi masa akan kita perhatikan selepas ini. Namun ketika ini masing-masing cuba untuk melengkapkan satu pusingan, iaitu 1.724 km. Namun kita masih berikan tumpuan kepada William Ho, kereta 39 ini yang sedang memecut laju mencari catatan masa terbaik. Begitu juga di belakang beliau ialah kereta 29.21 Wong Yu Chong. Namun William Ho sudah pun merekodkan 1:18.705. Walaupun di permulaan pusingan kelayakan ini sudah ada yang pun melakukan 1:17.316, iaitu Tengku Jan Lee, diikuti dengan Kifli Osman kedudukan yang kedua. William Ho berada pada kedudukan yang ketiga. Wong Yu Chong di kedudukan yang keempat. Tetapi yang terbaru ialah Se Meng Hui menghuni kedudukan yang ketiga. Di awal ini pastinya akan ada perubahan kedudukan kerana masing-masing akan terus mencari kedudukan catatan masa yang terpantas dalam satu pusingan. 13 pelumba sudah pun ada catatan masa. Kita masih menunggu apakah rekod yang akan dilakukan oleh Freddy. Tetapi kini sudah pun lengkap. Ke-14 pelumba sudah pun mempunyai catatan masa. Namun ia terarah kepada Tengku Jan yang mendahului setakat dengan 1:17.316, diikuti dengan Kifli Osman, William Ho kedudukan yang ketiga, Se Meng Hui. Ini ialah kereta 12 iaitu Tengku Jan. Freddy Ang berada pada kedudukan yang ke-8 ketika ini. Akina Yo, kedudukan Akina Tio sebenarnya kedudukan yang ke-9. Kereta 12 Tengku Jan yang terus memacu laju. Beliau mendahului seawal pusingan yang pertama, 1:17.316. Tengku Jan telah pun merekodkan masa terperantas. Di belakang Tengku Jan ialah Kifli Othman di kedudukan yang kedua. Setakat ini Kifli melakukan 1:18.098. Sudah ada beberapa perubahan, terutamanya kedudukan yang keempat. Mark Darwin naik kedudukan yang keempat. Se Meng Hui turun kedudukan kelima. Begitu juga dengan Wong Yu Chong kedudukan yang keenam. Kenny Lee kini berkedudukan yang ketujuh. Syafiq Ali, awal saingan berada pada kedudukan yang tidaklah begitu baik untuk Syafiq Ali. Tetapi masih mempunyai masa untuk mengatasi masa yang dilakukan ini, iaitu 1:20.031 oleh Syafiq Ali. Jadi kita perlu berikan tumpuan kedudukan yang teratas. Adakah lain-lain pelumba mampu untuk mengatasi catatan masa yang dilakukan oleh Tengku Jan, 1:17.316. Kifli Othman kekal, begitu juga dengan William Ho. Ini ialah kereta Kifli Othman. Di belakang Kifli ialah Tengku Jan. Kifli memecut laju, cuba untuk mengatasi masa yang dilakukan oleh Tengku Jan ni. Itu yang pasti. Namun jurang di antara kedua pelumba tidaklah begitu jauh, hanya 0.023 di antara Tengku Jan. Tetapi kini kita perhatikan Wong Yu Chong pula naik secara tiba-tiba apabila melakukan 1:17.293 ataupun Boy Wong, iaitu kereta bernombor 21 yang telah pun berjaya. Inilah Wong Yu Chong atau Boy Wong
Sid Wangan Racing Team yang diwakili oleh Boy Wong yang berada selaku pendahulu. Jadi persaingan semakin menarik untuk petak yang pertama. Boy Wong mendahului Lailan Pelumba. Perbezaan 0.023 saat, namun kereta 77 sudah pun mengalami kemalangan, iaitu Rizal Ashram sekali lagi terpaksa melupakan pusingan kelayakan ini. Namun setakat ini Rizal Ashram melakukan 1:20.053 saat, hanya untuk berada pada kedudukan yang ke-11. Oh, jadi inilah cabaran yang perlu ditempuhi oleh Rizal Ashram. Red flag dikibarkan. Jadi perlumbaan akan dihentikan buat seketika di minit 33. Berbaki 33 minit. Jadi kesemua pelumba terpaksa untuk masuk kembali ke dalam pit sebelum kereta Rizal Ashram akan dikeluarkan kerana mengalami kemalangan. Sementara itu, inilah kereta Tengku Janli, kereta nombor 12 yang lebih awal masuk ke dalam pit sebentar tadi. Jadi inilah antara cabaran yang perlu ditempuhi oleh setiap pelumba. Bukan hanya mencari catatan masa terpantas untuk berada dalam petak yang terbaik, tetapi juga kemalangan perlu dielak. Tetapi ketika ini sudah ada, Rizal Ashram mengalami kemalangan. Jadi kita akan menanti untuk kereta Rizal Ashram akan dikeluarkan dari trek dan selepas itu akan barulah bersambung semula perlumbaan untuk pusingan kelayakan. Pastinya akan membabitkan hanya tinggal 13 pelumba dari 14 yang mengambil bahagian. Namun kedudukan terkini dapat kita saksikan diketuai oleh Wong Chiu Yok Chong, iaitu Boy Wong. Kedudukan yang pertama, 1:17.293 saat. Tengku Jan Lee, kedudukan yang kedua. Kifli Othman, seketika di awal saingan tadi berada pada kedudukan yang pertama tetapi turun di kedudukan yang ketiga. Ini kedudukan terkini untuk kesemua pelumba. Rizal Ashram berada pada kedudukan yang ke-11. Jadi beliau baru saja melengkapkan pusingan yang kedua dengan 1:20.053 saat, tetapi selepas ini terpaksa melupakan seketika untuk pusingan kelayakan. Jadi kita akan memberikan gambaran terkini selepas ini. Mereka masih lagi ada masa yang agak panjang untuk merekodkan masa lebih baik, terutamanya 13 pelumba yang akan kembali masuk dalam trek selepas ini. Jadi kategori ini adalah kategori yang membabitkan pelumba-pelumba yang mempunyai pengalaman yang cukup luas dalam pemanduan kereta perlumbaan. Ini ialah jentera kereta yang akan kembali masuk selepas ini. Wong Chiu Chong, Boy Wong, atau dikenali sebagai Boy Wong. Ini kereta 63, Kifli Othman yang berada pada kedudukan yang ketiga setakat ini. Kifli, kedudukan yang agak baik untuk Kifli dari permulaan pusingan kelayakan ini. Jadi beliau pastinya ingin terus memberikan tentangan kepada Tengku Jan Lee dan juga Boy Wong untuk mencari kedudukan teratas untuk bermula di petak pertama dalam pusingan yang pertama esok. Perlawanan perlumba yang pertama, 39 ini ialah kereta yang dipandu oleh William Ho. William Ho berada di belakang Kifli Othman, kedudukan yang keempat. Kifli Othman akan mengetuai lain-lain pelumba yang akan masuk kembali dalam trek selepas ini. Belum lagi ada isyarat, safety car masuk terlebih dahulu. Kita akan menanti untuk perlumbaan akan diteruskan. Race director yang akan memastikan trek berada dalam keadaan selamat selepas Rizal Ashram mengalami kemalangan. Kereta bernombor 77 baru saja dua pusingan dari 14 pelumba. Ada beberapa pelumba baru awal pusingan, jadi baru tiga pusingan. Selebihnya hanya melengkapkan dua pusingan.
kerana dalam tempoh masa kurang dari 10 minit terpaksa dihentikan untuk pusingan kelayakan. Jadi masih lagi belum ada isyarat untuk kembali masuk. Kita masih menanti. Inilah race director yang akan memastikan keadaan trek selamat. Dan selepas itu barulah semua pelumba akan masuk untuk melengkapkan pusingan kelayakan ini. Ini adalah kategori yang ketiga yang membuat perhitungan untuk mencari kedudukan terbaik dalam pusingan kelayakan. 40 minit diberikan tapi dihentikan pada ketika minit yang berbaki sebanyak lebih kurang 33 minit lagi. Terpaksa dihentikan selepas Rizal Ashram mengalami kemalangan. Namun terdahulu kita dah saksikan dua kategori yang sudah pun selesai untuk pusingan kelayakan. Bermula dengan kategori Sporting, kemudian Promotional. 9 selebriti mengambil bahagian dan ketika ini kita nak kembali memberikan tumpuan perlumbaan yang cukup penting, iaitu pusingan kelayakan. Boy Wong, kereta 21 yang mewakili pasukan ST Wangan Racing Team, beliau mempunyai kondisi yang baik setakat ini di awal pusingan kelayakan. Jadi sekarang ini semua pelumba, iaitu 13 pelumba, mempunyai masa. Mereka perlu tenang untuk kembali fokus masuk dalam trek untuk mengatasi catatan masa Boy Wong, iaitu 1 minit 17.293 saat. Itu yang perlu diatasi lain-lain pelumba, termasuklah Kifli Osman kereta 63 ini, kerana Kifli Osman berada pada kedudukan yang ketiga. Cukup menarik untuk persaingan Super Sporting ini, kerana di awal pusingan kelayakan sudah ada catatan masa yang agak baik, agak pantas dengan 1 minit 17.293 saat. Dan kalau dilihat kedudukan yang ke-14 juga, catatan masa tidaklah sebenarnya agak baik, kerana Ong Chi Yong turut melakarkan 1 minit 23.869 saat. Dan saya percaya selepas ini mereka mampu untuk mengatasi rekod tersebut, catatan masa yang lebih pantas, kerana masa yang agak panjang yang masih diberikan kepada semua pelumba, termasuklah Tengku Jan Lee yang sedang kita saksikan ketika ini. Kelibat beliau sering dinanti oleh peminat-peminat perlumbaan kereta, terutamanya dalam Toyota Gazoo Racing Festival pusingan yang terakhir ini. Tengku Jan Lee berada di kedudukan yang kedua untuk catatan masa dengan 1 minit 17.316 saat. Namun secara keseluruhan, Tengku Jan mengetuai, mendahului lain-lain pelumba selepas tiga pusingan. Bermula pusingan pertama yang berlangsung pada tahun lalu, selepas kalau kita perhatikan tiga pusingan kesemuanya bermula di Batu Kawan Pulau Pinang, kemudian mereka bergerak pusingan kedua di Maip Sedang, di pusingan ketiga di Medini City di Johor Bahru. Tengku Jan Lee keseluruhannya mengumpul 76 mata. Tetapi terus diberikan asakannya lah William Ho di kedudukan yang kedua. Tidak jauh jurang mata yang dikumpul oleh William Ho. William Ho mengumpul 72 mata. Diikuti dengan 60 mata iaitu Syafiq Ali, Sei Meng Hui, Boy Wong, iaitu pendahulu setakat ini berada pada kedudukan yang kelima. Perlumbaan yang terakhir, Boy Wong, perlumbaan ketiga terutamanya, Boy Wong berjaya mengumpul 15 mata. Jadi inilah gambaran kereta. Kerosakan selepas kemalangan yang dialami oleh Rizal Ashram. Baru dua pusingan oleh Rizal Ashram. Beliau sekadar melakukan 1 minit 20.053 saat. Terpaksa untuk melupakan seketika pusingan kelayakan ini. Kita akan menanti perlumbaan yang akan diteruskan, pusingan kelayakan kategori yang ketiga.
Ini melihat gambaran trek yang perlu dilalui oleh kesemua pelumba, agak mencabar di pusingan yang keempat ini. Trek yang agak sempit, juga permukaan yang tidaklah begitu rata, tapi saya percaya setiap pemandu akan memastikan mereka berjaya untuk melengkapkan 30 minit untuk perlumbaan keesokan hari, pelumba pertama. Jadi setiap pelumba, setiap kategori akan beraksi dua perlumbaan di pusingan yang keempat ini, aksi Toyota Gazoo Racing Festival. Race yang pertama dijadualkan akan berlangsung esok pagi. Sementara itu, hari ini ialah hari yang pertama, iaitu pusingan kelayakan, namun dihentikan seketika dalam kategori yang ketiga ini, Super Sporting. Setakat ini cuaca juga agak baik. Lihat, ialah cabaran yang perlu ditempuhi. Trek sejauh satu pusingan iaitu 1.724 kilometer dengan 9 selekoh. Dan saya melihat untuk esok, terutamanya peluang pertama, persaingan pastinya menarik dan juga mendebarkan ketika gambaran di trek inilah. Di selekoh yang pertama, kebiasaannya kesemua pelumba akan terus mengasak, memberikan tentangan untuk mencari kedudukan yang lebih baik. Jadi di situ juga akan kemungkinan akan berlakunya pelanggaran kerana masing-masing cuba untuk masuk, memintas untuk mendahului lain-lain pelumba. Dan antara selekoh yang mencabar ialah di selekoh yang keenam. Kerana selekoh yang agak pendek, mereka akan membuat selekoh keki dan akan terus depan untuk selekoh yang ketujuh. Dia belum lagi dapat isyarat untuk meneruskan persaingan kerana belum lagi selesai mengeluarkan kereta Rizal Ashram yang mengalami kemalangan. Diperhatikan jurang masa, perbezaan masa di antara pendahulu ke kedudukan ke-14 setakat ini, saya kongsikan ialah agak jauh kerana 6.576 saat di antara kedudukan Boy Wong di kedudukan yang pertama, manakala Ong Chi Yong di kedudukan ke-14 dengan catatan masa yang dilakukan ialah 1:23.869 saat. Baru dua pusingan yang dilakukan oleh Ong Chi Yong. Tapi beliau masih lagi berpeluang untuk masuk mula selepas ini untuk memastikan masa lebih pantas untuk mendapatkan keyakinan sebelum bermulanya perlumbaan yang pertama. Nampak seakan-akan kereta Rizal Ashram sudah pun dikeluarkan. Namun secara rasminya kita akan menanti isyarat untuk 13 pelumba kembali masuk ke dalam trek untuk mendapatkan masa yang lebih pantas selepas rata-rata hanya baru saja melengkapkan dua pusingan. Tidak banyak perubahan kedudukan, hanyalah di awal saingan kita perhatikan William Ho pada permulaannya terlebih dahulu di depan, begitu juga dengan Kifli Osman, tetapi ketika ini beliau turun kedudukan yang ketiga untuk Kifli Osman. Walaupun catatan masa agak baik dilakukan oleh Kifli, 1:18.098 saat, namun secara tiba-tiba ketika pusingan yang kedua, iaitu Boy Wong berjaya untuk melakukan 1:17.293 saat. Jadi cabaran buat mereka ialah 1:17.293 saat sekiranya ingin mengatasi kedudukan Boy Wong selaku pendahulu. Kita masih menanti untuk berbaki pusingan kelayakan
Sementara kita nak menanti 13 pelumba kembali masuk. Petugas perlu memastikan kedudukan trek selamat sebelum mereka kembali beraksi. Itu yang lebih penting. Selepas satu kemalangan telah pun berlaku ke atas Rizal Ashram. Kalau tak silap saya, ini di antara selekoh kelima dan juga keenam. Ataupun di penghujung sebelum berakhir selekoh yang ke-8 sebenarnya. Mereka berpeluang ketika ini untuk tenang seketika sebelum kembali beraksi. Jadi gambaran yang boleh dikongsikan untuk pusingan kelayakan selepas ini ialah setiap pelumba selain perlu mencabar catatan masa yang dilakukan oleh Boy Wong, mereka juga perlu memastikan tidak akan berlaku sebarang kemalangan untuk menidakkan hasrat melakukan rekod catatan masa terpantas untuk mengintai peluang berada di petak hadapan perlumbaan yang pertama keesokan hari. Itu yang lebih penting. Kerana trek ini agak mencabar, selain saya nyatakan agak sempit, jadi peluang yang akan digunakan dalam pusingan kelayakan ialah pelumba perlu mengetahui di manakah ruang yang akan digunakan untuk memintas lawan masing-masing, terutamanya dalam pelumba sebenar. Jadi mereka perlu bijak. Jadi di sinilah akan menguji kemampuan setiap pelumba, akan menguji kemahiran masing-masing dalam pemanduan. Sambil permukaan trek juga agak mencabar di TPM ini. Jadi belum ada gambaran bahawa perlumbaan akan diteruskan. Proses untuk memastikan keadaan trek selamat digunakan barulah akan berikan peluang kembali kepada semua pelumba untuk masuk meneruskan aksi mereka menamatkan pusingan kelayakan ini. The fabulous news is that everybody qualified very well. Everybody drove fabulously and your times are very, very competitive. So we would just like to hear your view of your practice today. We start with Geraldine. Geraldine, are you okay now? Hi, I'm Geraldine. I feel much more better right now, but just now, accidentally happened something I don't wish, which is I hit the wall, and there's a strong impact from the left, but now I'm feeling okay, so luckily I'm feeling okay, lah. So the race can be continued by tomorrow for me. Lucky you're driving a Vios. Yeah! Okay. Okay, thanks. Congratulations. Venice. You were very quick as well today. You were very comfortable with the car. Hi, everyone. Yes, I started to feel more comfortable with the track today compared to yesterday. And, you know, after I came out from the car and I saw the results, I was like, wow, all of us are really, really close to each other in terms of the time. And I had a lot of fun today. So looking forward for tomorrow's race. Thank you. Jana Nick. Really fast in the middle of the race, of the practice session. Tell us about that. Saya kerja Sean. Okay, Alhamdulillah. Sebenarnya, kalau pagi tadi, masa brief, I rasa macam, seronoknya, tak ada praktis, terus qualifying. Tapi sekarang, I rasa macam tak cukup pula. Itu je lah. So, sebenarnya terlalu pendek untuk kita orang on track masa dia. Itu je lah. Okay, thank you. Fatah, you were also very quick in the qualifying session today. Very, very fast. Itulah. Very comfortable? Very confident? Hi everyone. Fifth place for me, itu dah good enough for me. So I think yang depan I ni semua deserve. They deserve tempat yang dua position yang diorang ada sekarang. Diorang means diorang memang laju lah. Even timing kita orang pun like very close. Mm-hmm. Semua bagi persaingan yang hebat. Hebat lah, ya. Yeah. Danny, saya rasa kali ini semua buat dengan baik sebab itu time very close to each other dan because we is like a family, so we respect each other and then
hope tomorrow is a good game. Yeah. Good game or good fight? No fight lah. Safe Kennedy. Safe. Okay. So are you going to chase the fastest lady in Bukit Jalil today? Diana, tell the us first your... lady, yeah. He cannot chase me one. Okay. So actually, I'm learning. Monyo terpaksa turun di kedudukan yang ke-10. Selebihnya kekal di kedudukan masing-masing. Masuklah Boy Wong kini terpaksa berada di kedudukan yang kedua. Baru melengkapkan 6 pusingan. Begitu juga dengan Syafiq Ali kini turun 1 dengan kedudukan yang ke-9 setelah Freddy Ang catatkan masa lebih pantas mengatasi Syafiq dengan 1:18.815 saat. Apa yang kita perhatikan ketika ini ialah kereta bernombor 63, Kefli Osman, terpaksa berada di kedudukan yang kelima buat seketika. Begitu juga dengan Boy Wong. Ini ialah Boy Wong. Sebentar tadi, kereta 21.63, Kefli Osman, terus memecut cuba untuk mengatasi masa yang dilakukan sebelum ini ialah 1:18.098 saat. Kefli Osman berada pada kedudukan yang kelima. Di belakang Kenny Lee di kedudukan yang keempat, sementara Tengku Jan di kedudukan yang ketiga. Namun Tengku Jan belum lebih masuk dalam trek. Begitu juga dengan Rizal Ashraf, terpaksa melupakan perlumbaan ini setelah mengalami kemalangan cukup sekadar dengan 2 pusingan. Jadi Se Meng Hui naik kedudukan yang keempat yang terbaru. Se Meng Hui melakar 1:17.585 saat. Syafiq Ali naik satu kedudukan, kedudukannya ke-8. Tukar bersama dengan Fedri. Syafiq terkini dengan 1:18.656 saat. Jadi kita perhatikan ada 5 pelumba yang mampu untuk melakukan di bawah 1:17 saat. Yang terbaru yang 1:17.059 saat yang dilakukan oleh Wong Chiu Yong ataupun Boy Wong, namun belum mampu untuk mengatasi catatan masa oleh William Ho. Kereta 63 ialah Kilvi Osman yang berada di track. Begitu juga dengan kereta 25 iaitu Mark Darwin. Mark Darwin berada pada kedudukan yang ke-7. Kereta 25 di belakang Kilvi Osman. Mark Darwin dengan 1:18.109 saat. Agak baik catatan masa ini, namun beliau perlu mencabar kedudukan yang lebih pantas, terutamanya untuk naik satu demi satu kedudukan. Namun kini Mark Darwin di kedudukan yang ke-7. Se Meng Hui kedudukan yang ke-3, terbaru dengan 1:17.573. Kekal di kedudukan yang ke-4. Syafiq Ali juga mengatasi catatan masa sebelum ini, tetapi kekal di kedudukan yang ke-8, lengkapkan pusingan ke-9, tetapi masa lebih panjang yang akan digunakan oleh kesemua pelumba. 25 minit lagi, mereka berpeluang untuk mengatasi rekod masing-masing, terutamanya baru saja kita melihat Syafiq Ali sebentar tadi. Putih hijau ini ialah Syafiq Ali. Syafiq Ali mewakili M7 Racing Team. 1:18.387 saat, berkedudukan yang ke-7 buat Syafiq Ali. Manakala William Ho kekal di kedudukan yang pertama. William Ho dalam pusingan ke-10 sebentar tadi ialah 1:18.300 saat. Tetapi catatan terbaik, William masih lagi kekal dengan 1:17.012 saat. Jadi Syafiq perlu untuk memintas kedudukan ini. Syafiq terus memecut laju, cuba untuk melengkapkan pusingan yang ke-9 ini untuk lebih baik mengatasi kedudukan yang ke-8 ketika ini oleh Syafiq Ali. Keseluruhannya ada 13 pelumba di dalam trek, tidak termasuk Tengku Jan Lee yang belum lagi masuk untuk melengkapkan pusingan kelayakan ini. Cukup sekarang dengan 1:17.316. Tetapi yang terbaru, Kefli Osman naik satu kedudukan, kedudukan yang ke-4, mengatasi keputusan Se Meng Hui
Kifli Osman melakukan 1:17.520. Sebaliknya Seming Hui 1:17.569. Jadi perbezaan antara Seming Hui dan juga Kifli ialah 0.049. Tidaklah begitu jauh. Terus akan dicabar terutamanya William Ho. Ho William ini ada selaku pendahulu. Catatan terbaik kereta nombor 39 ini ialah 1:17.012 yang dilakukan oleh William Ho di awal saingan sebentar tadi. Jadi 23 minit baki kesemua pelumba untuk melengkapkan pusingan kelayakan Super Sporting, kategori yang terakhir yang akan menghitung nasib mencari peluang untuk kedudukan di depan dalam penentuan grid untuk kategori ini. William Ho terus memecut. Yang terbaru sudah ada perubahan kedudukan Syafiq Ali. Syafiq Ali naik kedudukan ke-7. Mengatasi kedudukan Mark Darwin. Syafiq Ali melakukan 1:17.950. Itu yang terbaru. Seming Hui juga sudah pun naik kedudukan yang ke-3. Dari Tengku Jan berada pada kedudukan yang ke-4. Seming Hui melakukan 1:17.102. Untuk mengisi kedudukan yang ke-3. Namun Tengku Jan belum lagi menampakkan kelibat beliau dalam trek. Beliau belum lagi masuk untuk meneruskan persaingan. Kereta 33 iaitu Syafiq Ali. Maafkan saya, bukan Syafiq Ali, Seming Hui sebenarnya. Kereta berwarna gelap ini. Seming Hui di kedudukan yang ke-3. Wah, semakin pantas, semakin berkeyakinan pemanduan yang ditampilkan oleh Seming Hui ini. Beliau baru melengkapkan 11 pusingan dalam tempoh masa 21 minit ini. Masih lagi ada masa untuk Seming Hui mengatasi masa kedudukan dua pemandu di depan beliau, iaitu Boy Wong dan juga William Ho. Seming Hui mewakili pasukan MMCS Sports Racing Team. Mark Darwin pula kini naik secara tiba-tiba di kedudukan yang ke-6. Selepas pusingan ke-12 sebentar tadi, Mark Darwin mencatatkan 1:17.685 di kedudukan yang ke-6. Jadi ini antara imbasan kita perhatikan bagaimana Seming Hui memandu agak pantas ketika mengambil selekoh. Memintas Freddy Ang yang agak perlahan pada ketika itu. Namun inilah kelibat Seming Hui, kereta bernombor 33 yang berada di kedudukan ke-3 menerusi catatan masa terpantas yang dilakukan oleh Seming Hui. Beliau memerlukan 0.090 saat untuk naik kedudukan teratas mengatasi William Ho. Jadi adakah beliau mampu untuk mengatasi kedudukan itu? Sambil itu kereta nombor 3 Freddy Ang yang memperlahankan sebentar tadi sudah pun masuk ke dalam pit. Ada sedikit mungkin akan kembali semula ke dalam trek, namun tumpuan kita berikan ya. Seming Hui memandu agak berbahaya sudah tadi. Kita perhatikan kedudukan yang terkini ialah di kedudukan yang ke-5. Mark Darwin naik satu kedudukan. Kifli terperasa berada pada kedudukan yang ke-6. Syafiq Ali satu persatu melonjak untuk naik di kedudukan yang ke-7 ketika ini untuk Syafiq Ali. Syafiq Ali melakukan 1:17.526. Selebihnya masih kekal di kedudukan hadapan, iaitu antaranya lah William Ho. Ini ialah Kifli Osman di kedudukan yang ke-6, 1:17.520 direkodkan oleh Kifli Osman. Masih lagi ada masa untuk setiap pelumba. Mereka perlu mengatasi masa William Ho untuk berada di kedudukan yang paling depan keesokannya. Kalau William Ho dengan masa 1:17.012, ini ialah kelibat Kifli Osman yang akan melengkapkan pusingan yang ke-13 ini. Beliau semakin hampir ke selekoh yang terakhir, selekoh 9. Ini
adalah pusingan yang ke-13 buat Kifli Osman. Kifli Osman lengkap dan beliau masih lagi gagal untuk mengatasi tata masa sebelum ini. Yang terbaru ialah 1:17.538 saat. Inilah begitu baik tetapi kereta 25, Bang Darwin yang baru saja naik di kedudukan yang ke-4. Selepas melakukan 1:17.112 saat. Ini ialah Mark Darwin. Masih lagi berada di track untuk memastikan cuba untuk naik satu persatu. Kedudukan lebih baik 1:17.112 adalah catatan masa terpantas setakat ini oleh Mark Darwin. Namun beliau mengisi kedudukan yang ke-4 dari pasukan Dream Chaser. Cuaca yang agak baik untuk kesemua pelumba. Pastinya cengkaman tayar juga memuaskan dalam cuaca sebegini, cuaca kering. Namun belum lagi ada persaingan sama sendiri, tetapi sebaliknya mereka masing-masing memberikan fokus tumpuan terhadap pemanduan untuk individu untuk mencatatkan satu pusingan ialah rekod masa yang terbaik. Ini ialah kereta yang dipandu oleh Tengku Jan Lee. Belum lagi masuk, cukup dengan dua pusingan. Mungkin ada masalah teknikal tetapi kita akan melihat di manakah kedudukan terkini kesemua pelumba. Tengku Jan Lee pada awal saingan mampu untuk berada pada kelompok teratas, tetapi kini satu persatu beliau termasuk turun. Jadi kedudukan dengan 1:17.316 oleh Tengku Jan hanya berada pada kedudukan kelima selepas Mark Darwin. Naik begitu juga dengan Sei Meng Hui, Wong Chiu Chong ataupun Boy Wong di kedudukan yang kedua. Begitu juga dengan William Ho kekal selaku pendahulu. Ini ialah kereta William Ho iaitu pendahulu dengan 1:16.115 saat. Catatan terbaru dilakukan oleh William Ho. Beliau berada selaku pendahulu tetapi kita lihat catatan masanya, 1:16.155. Oh, adalah satu masa yang cukup pantas. Jadi ini ialah cabaran terbaru untuk kesemua pelumba. Sekiranya ingin mentasi untuk berada di grid yang pertama keesokan hari, terutamanya untuk Boy Wong yang berada di belakang. Namun kelibat Kenny Lee juga masih lagi berada di dalam track kereta bernombor 38 di belakang William Ho sebentar tadi. Begitu juga dengan Bang Darwin, Sei Meng Hui juga berada di track. Masing-masing terus menggunakan tempoh masa sebaik mungkin ini. Terutamanya kita perhatikan kereta 38 Kenny Lee yang memintas kereta William Ho yang menyaksikan William Ho masuk dalam pit. Tetapi seperti saya katakan tadi bahawa tidak penting untuk melihat berapa banyak pusingan yang dilakukan, tetapi tempoh masa ataupun rekod masa setiap pusingan itu yang lebih kira. Seperti mana Akina Yu yang ketika ini kita saksikan Akina Yu berada pada kedudukan yang ke-10, 1:18.445 saat yang dilakukan oleh Akina Yu. Namun Kenny Lee di kedudukan yang ke-6 naik satu kedudukan setelah 1:17.420 saat yang terbaru dilakukan oleh Kenny Lee, meletakkan beliau berada pada kedudukan yang ke-6. Kereta 88 ialah Akina Yu yang sedang kita perhatikan. Ini pula ialah Boy Wong. Kereta 21 Boy Wong yang berada pada kedudukan yang kedua masih lagi kekal dan juga belum lagi mampu untuk mengatasi masa yang dilakukan oleh William Ho. Jadi Boy Wong antara pencabar. Begitu juga dengan Sei Meng Hui. Sei Meng Hui berada di kedudukan yang ketiga, 1:17.102. Namun yang terbaru Sei Meng Hui baru melengkapkan pusingan ke-17 dengan 1:32.696. Ini ialah gambaran Sei Meng Hui yang memandu agak berbahaya di selekoh kelima. Sei Meng Hui kereta 33 ini berwarna gelap. Ini Sei Meng Hui setakat ini berada pada kedudukan yang ketiga di belakang pemandu inilah, iaitu Boy Wong, Wong Yu Chong, yang terus
cuba untuk memberikan tentangan kepada William Ho. Hong Ching Hong setakat ini terbaik ialah 117.039 saat. Kaitan 21. Wah, ada sedikit pelanggaran yang dilakukan oleh Boy Wong sebentar tadi untuk mengambil selekoh. Jadi inilah antara cabaran yang perlu diharungi oleh setiap pelumba. Bukan hanya masa terpantas dicari, tetapi mereka perlu memastikan keadaan yang selamat ketika dalam pemanduan. Boy Wong, kereta 21. Tapi masih lagi mampu untuk melengkapkan. Beliau mungkin untuk cuba mencari dan juga melakukan tempoh masa yang lebih pantas mengatasi rekod William Ho setakat ini. Inilah kelibat Boy Wong. Kita saksikan sekali lagi kelibat imbasan Boy Wong ketika mengambil selekoh. Agak gopoh sedikit kerana mungkin gagal untuk mengawal. Jadi Boy Wong ada rempuhan, tetapi beliau bernasib baik kerana tidaklah mengalami kemalangan yang teruk. Tetapi Boy Wong masuk ke dalam pit selepas pusingan ke-15. Jadi bermaksud hanya beberapa lagi pelumba. Kata saya ada 9 pelumba di atas track ketika ini. Begitu juga dengan Mark Darwin yang meneruskan persaingan berbaki dengan 12 minit lagi. Mark Darwin cuba untuk mengatasi. Jadi semakin kurang kereta berada di track, jadi peluang cukup cerah untuk pelumba yang ada di track untuk memecut, memastikan setiap pusingan yang dilakukan itu adalah pusingan terpantas untuk mencari kedudukan yang lebih baik. Jadi Mark Darwin sekarang ini berada di kedudukan yang keempat. Tidak ada perubahan yang banyak, terutamanya beliau cuba untuk memintas kedudukan Seming Hui terlebih dahulu kerana Seming Hui berada di kedudukan yang ketiga dengan 1:17.102. Hanya perbezaan 0.01 saat di antara Mark Darwin dan juga Seming Hui. Sekiranya Mark Darwin ingin naik di kedudukan yang ketiga, dia terlibat kereta 11 juga sudah pun keluar. Ong Chiu Yong. Ong Chiu Yong sebentar tadi berada di kedudukan yang ke-14. 1:20.450 saat. Jadi semakin kurang, tidak banyak pelumba berada di dalam track ketika ini. Jadi peluang yang ada di track, mereka harus menggunakan peluang ini untuk terus memecut, terutamanya kereta 68 yang kembali masuk, iaitu Lim Chun Beng dari tim Fokus Tetap. 68 inilah kawalan kereta yang tidaklah begitu baik sebelah tadi. Jadi kembali semula Lim Chun Beng untuk meneruskan persaingan berbaki 10 minit lagi. Seng Meng Hui ketika ini, Seng Meng Hui kedudukan ketiga, kereta nombor 33 ini, 1:17.102. Inilah catatan masa yang dilakukan oleh Seng Meng Hui. Seng Meng Hui agak konsisten. Dia kerap kali melakukan 1:19, kemudian sebentar tadi ialah 1:18 yang terbaru. Tetapi yang terbaik untuk Seng Meng Hui ialah 1:17.102 pada awal saingan sebentar tadi. Sementara itu, ini ialah 63 ialah Kifli Othman. Kita perhatikan di bahagian depan kereta Kifli ada sedikit kerosakan setelah kegagalan untuk mengawal lebih baik ketika pertengahan persaingan setelah tadi. Namun kita kembali berikan tumpuan kepada Seng Meng Hui. Seng Meng Hui terus memecut tanpa ada saingan. Jadi Seng Meng Hui berpeluang untuk memberikan tumpuan bagi pusingan yang ke, untuk melengkapkan pusingan ke-21 ini. Adakah beliau mampu untuk mengatasi 1:17.102? Kerana yang terbaru ialah 1:18.221 saat. Itulah cabaran yang perlu ditempuh oleh Seng Meng Hui. Kita perhatikan sambil itu gambaran bagaimana perlukan trek yang cukup mencabar kepada semua pelumba. Jadi yang terbaru ialah Kenny Lee naik satu kedudukan. Lau kini berada di kedudukan yang kelima untuk Kenny Lee. 1:17.209 saat.
yang baru direkodkan oleh Kenny Lee. Jadi Kenny Lee berada di kedudukan yang kelima. Itu perubahan terbaru yang dapat kita perhatikan. Inilah Kenny Lee. Pusingan yang ke-20 sebentar tadi. 1:17.209 saat melonjak Kenny Lee naik kedudukan yang kelima. Namun kita perhatikan juga tempoh masa kini berbaki 8 minit lagi sebelum kita mengetahui serasminya kedudukan setiap pelumba. 14 pelumba yang perlu mereka harungi. Kenny Lee Wan Yew ialah pemandu yang berada pada kedudukan yang kelima. 1:17.209. 20 pusingan telah pun dilengkapkan oleh Kenny Lee. Kita perhatikan beliau cuba untuk memecut. Inilah strategi yang perlu dilakukan oleh setiap pelumba. Mereka perlu mengetahui di manakah laluan yang perlu memecut laju dan juga perlu bersedia untuk kembali memperlahankan kereta untuk mengambil selekoh, terutamanya selekoh yang pertama ini. Ini pula ialah kelibat persaingan di antara Syafiq Ali dan juga baru saja meminta Freddy Ang. Namun kedudukan Syafiq Ali ialah kedudukan yang ke-7. Freddy Ang yang ke-8 di belakang Syafiq Ali ketika ini. Syafiq Ali juga berada pada kedudukan tidaklah begitu baik untuk setakat ini dalam pusingan kelayakan. Mungkin belum lagi mendapatkan keserasian dan juga keyakinan dalam aksi di litar TPM pusingan yang terakhir, pusingan yang ke-4 ini. Namun ini adalah perlumbaan, adalah persaingan untuk pusingan kelayakan. Jadi 1:16.155 adalah catatan masa yang terbaru oleh lakukan oleh William Ho, tetapi William Ho kekal di kedudukan yang pertama. Mereka perlu mengatasi catatan masa William Ho sekiranya ingin naik di kedudukan hadapan, terutamanya Kenny Lee, begitu juga dengan Syafiq Ali yang agak jauh ketinggalan di kedudukan yang ke-8. Di belakang Syafiq Ali ialah Fadri Ang yang terus memberikan saingan. 6 minit lagi tempoh masa yang ada buat Syafiq Ali. Hanya 7 kereta yang ada di trek di litar perlumbaan ketika ini. Selain Syafiq Ali, begitu juga dengan Freddy Ang. Tetapi terbaru kita perhatikan kedudukan Freddy Ang terpaksa di ada di kedudukan ke-10 apabila Akina Teo pula mengambil alih. Beliau naik kedudukan yang ke-9, kereta 88. Terkini ialah Akina Teo, 1:18.084 saat di belakang Syafiq Ali. Jadi jurang di antara kedua pelumba ini tidaklah begitu jauh. Itu Akina dengan hanya 0.558 saat sekiranya ingin mengatasi Syafiq Ali. Syafiq Ali iaitu 1:17.526. Ini ialah Syafiq Ali mewakili pasukan M7 Racing Team. Ini pula kelibat Akina Yo yang berada di belakang Syafiq Ali menerusi catatan masa yang dilakukan. Akina Yo ialah 1:18.084 saat. Akina Yo menggunakan masa yang ada. 5 minit lagi, semakin hampir untuk menamatkan saingan pusingan kelayakan ini. Akina Yo. Akina Yo setakat ini berdasarkan kedudukan terkini ataupun keseluruhan selepas 3 pusingan, Akina Yo berada di kedudukan ke-12 dengan 5 mata kerana pusingan yang ketiga gagal untuk mengutip sebarang mata. Namun Akina Yo cuba untuk memperbaiki kedudukan di pusingan yang terakhir ini, terutamanya dalam pusingan kelayakan, kerana Akina Yo kini berada pada kedudukan yang ke-9 di belakang Syafiq Ali mengatasi kedudukan Freddy Ang buat seketika. Ini pula ialah Freddy Ang yang saya katakan tadi bahawa Akina Yo mengatasi kedudukan Freddy Ang. Freddy Ang kini sekadar 1:18.210 saat. Inilah masa terpantas yang dilakukan oleh Freddy Ang. Namun beliau terpaksa berpuas hati dengan kedudukan yang ke-10. Kereta nombor 3, Freddy Ang. Sambil itu, kita kembali bersama dengan Syafiq Ali. Kemudian diikuti dengan Freddy Ang. Namun kedudukan mereka berbeza. Syafiq Ali di kedudukan ke-7, Freddy Ang di kedudukan ke-10. Lain-lain perlu tidak banyak perubahan Syafiq Ali.
mungkin hampir agak sukar untuk mereka naik bukan lebih atas kecuali mereka mampu untuk mengatasi rekod yang dilakukan oleh William Ho dengan 1:16.155 saat. Agak pantas sebenarnya. Ini ialah Boy Wong juga dengan Ong Chi Yok juga berada di track pada ketika ini, iaitu kereta yang berada di kedudukan yang ke-14, kereta bernombor 11 iaitu Ong Chi Yong. Ong Chi Yong perlu bekerja keras, namun kini inilah kita lihat, perhatikan kelajuannya ditingkatkan oleh Ong Chi Yong, berjaya untuk melonjak dari kedudukan 14 naik kedudukan ke-12. Ong Chi Yong 1:19.692 saat yang telah pun dilakukan sebentar tadi oleh Ong Chi Yong. Begitu juga dengan Syafiq Ali. Syafiq Ali naik kedudukan yang ke-6 ketika ini. Wah, Syafiq Ali menggunakan kesempatan di minit-minit akhir. Sambil itu, ini Ong Chi Yong, kereta nombor 11 yang baru saja melepas itu tadi ialah Ong Chi Yong di kedudukan yang ke-12. Inilah kelibat Syafiq Ali yang naik satu persatu. Kini Syafiq Ali berada pada kedudukan yang ke-6 sebelum melengkapkan 40 minit. Yang diberikan di belakang Syafiq Ali ialah Akinatio, tetapi Akinatio berada di kedudukan yang ke-9. Syafiq Ali cuba untuk meningkatkan kelajuan, terus memecut menggunakan peluang di akhir-akhir ini untuk mungkin mengatasi masa yang dilakukan oleh Syafiq Ali. 1:17.304. Peluang masih ada untuk Syafiq Ali. Beliau akan melengkapkan pusingan yang ke-24 ini. Kita akan perhatikan adakah masa lebih pantas yang dikeluarkan oleh Syafiq Ali. Jadi apakah catatan masa yang terbaru oleh Syafiq Ali ini? Kita perhatikan 1:17.130. Lebih baik tetapi kekal di kedudukan yang ke-6 kerana Mark Darwin hanya 0.018 saat. Itulah yang perlu diatasi oleh Syafiq. Namun masa semakin singkat, hanya berbaki 1 minit saja lagi. Ini pula ialah kereta Ong Chi Yong yang masih berada di trek. Kesemuanya hanya 5 pelumba berada di trek untuk melengkapkan pusingan kelayakan bagi Super Sporting. Hanya tinggal kurang 1 minit, bermaksud inilah pusingan terakhir terutamanya buat Ong Chi Yong dengan 1:19.169. Itulah terbaik setakat ini oleh Ong Chi Yong di pusingan yang ke-23 ini. Jadi adakah Ong Chi Yong mampu untuk mengatasi masa setidak-tidaknya Siu Mun Yong yang berada di kedudukan yang ke-11 di hadapan Ong Chi Yong ini? Jadi ini adalah pusingan ke-23 buat Ong Chi Yong. Beliau melakukan 1:19.169 saat, tetapi sekarang berpuas hati di kedudukan yang ke-12. Gagal untuk memintas kedudukan Seo Moon Yeo di hadapan Ong setakat ini. Jadi gambaran sekarang ini, inilah kedudukan buat kesemua pelumba, 14 pelumba yang mengambil bahagian dalam Super Sporting selepas 40 minit yang diberikan kepada mereka untuk mencari kedudukan terbaik sebelum bermulanya perlumbaan pertama keesokan hari. Jadi tamat 40 minit. Secara rasminya kita akan nantikan catatan masa, namun gambaran setakat ini jelas bahawa William Ho mendahului dengan 1:16.155 saat. Kenny Lee di kedudukan yang kedua, Wong Yu Chong kedudukan yang ketiga, Seming Hui kedudukan yang keempat, Mark Darwin kelima, Syafiq Ali keenam. Manakala Tengku Jan kedudukan yang ketujuh, Kifli Othman Akina Yo di kedudukan ke-9. Manakala kedudukan ke-10 yang sedang kita saksikan ini, Akina Teo kedudukan ke-9, Fredri Ang sebenarnya kedudukan yang ke-10. 11 Ong Chiu Yong, Siu Mun Yu di kedudukan yang ke-12. Rizal Ashram yang mengalami kemalangan berakhir di kedudukan yang ke-13. Dan Lim Chun Beng sekadar kedudukan yang ke-14. Jadi tamat sesi kelayakan untuk Super Sporting. Inilah William Ho
pendahulu untuk kategori Super Sporting Class ini. 1 minit 16, 1.55 saat. Catatan terbaik dilakar oleh William Ho. Jadi inilah keputusan rasmi. 14 pelumba, William Ho di depan, Kenny Lee kedua. Inilah kedudukan 10 terbaik sebelum bermulanya pusingan yang pertama. Ini pusingan kelayakan untuk Super Sporting. Persaingan untuk pusingan yang terakhir cukup mendebarkan. Esok kita akan saksikan bagaimana aksi mereka. Inilah selebihnya 4 kedudukan yang terakhir. Kedudukan ke-11 hinggalah kedudukan yang ke-14. Lim Chun Beng di kedudukan yang ke-14. Jadi tamat kesemua pusingan kelayakan bagi membabitkan 3 kategori untuk hari yang pertama. Congratulations, the top three drivers qualified for the Super Sporting Class. William Ho, Kenny Lee and Boy Wong. Congratulations for your performance. Let's start with Boy Wong. You were very well on the pace today. So are you happy with the car setup? Yeah, so very happy in the third. Qualified third, so setting the car the after lap the 10 lap, my car the very under still, so maintain the time, so third, okay, I'm happy, very, yeah, very very happy. So see you tomorrow. Okay, thank you, Kenny. Very late you did your good performance. How was it for you? First of all, the track is quite amazing. I think it's hardly you can never get this kind of situation. I have to say that the car behaves very well as well. The Toyota Vios, under this current track condition that I never experienced before. It started at the beginning, I was trying just to be safe. And in the mid part after the incident, I rejoined and able to push a little bit harder. Yeah, basically I couldn't get a clear track in the beginning. And I made a pit stop because some car was blocking. Then I basically aware of the situation, the standing that I am, and be able to get a clear track in the end.
and two consecutive clean lap, and able to deliver me to this position. I'm very pleased. Yeah. So the strategy for tomorrow? Definitely be heading towards the front, but again, the track is pretty tight towards the midsection. We have to be very careful. On the other hand, have to look out the back as well. So hopefully we can get through the front pack and able to pull up and build some gap. I think that'll be sweet. Okay, great. Thank you. William, you seem very comfortable from the very start already. Very good pace today, all day. What is your secret? My secret will be stay calm. I know my teammate, Kenny Lee, he was supporting me all the while from the beginning of the race, round one, round two, round three. So today I performed, I'm considered lucky, because the track was really bumpy. It's just like a really cross. So I'm glad the Toyota Vios can perform that well. Yeah, it's a great car. And are you aware that Tengku, your biggest competitor, will be starting from maybe seventh position down the grid? Are you very happy with that position? Actually, we have a stop on the 770 cars crash. So that time I was around fourth. And Dijan is around, I think it's third. So that time I was a bit nervous because we are fighting in 4 points. So I tell myself, stay calm, stay cool. Try to make a super lap, and I did it. So it's considered lucky. Yeah. Really happy on the result today. Okay, thank you. Thanks. Any questions from the media? No? All right, thank you very much. Toyota, all about the drive. Toyota, all about the drive. Let's go! Rally.
you all say I lie, huh? Dang, I heard the car. I got very strong hearing. Ladies and gentlemen, are you ready? I cannot hear you. I said, are you ready? Yeah. All right. Now it is the time for the Toyo Drift Show, straight from Japan, brought to you by Toyo Tires. As you can see, the drivers are making their rounds. They're going to be stopping right center here just for all of you. Let us all wave back. Let's all wave back. Give them a big round of applause, ladies and gentlemen. All right, and now introducing our world champion drifter. 2017 FIA Intercontinental Drifting Cup champion, three-time D1 drift champion, and the world record holder for the fastest drift ever. Please give a big round of applause for Masato Kawabata! And his partner is the newly crowned 2017 D1 Drift Series champion and three-time drift muscle champion. Say hello and give a great TPM welcome to Hideyuki Fujino! All right, now that you know our drivers, let the show begin! Their moves by taking turns circling around each other in high precision, only centimeters away from the other's car. Check it out! Satu acuan dan kuat-kuat dengan jarak jurang antara mereka hanya beberapa centimeter sahaja. Thank you.
inilah pertembungan head to head antara Kawabata dan Fujino. Wow! How close did they get? And now that's why they are known as the World Drifting Champion. Now, unbelievable, they're gonna do it again. Oh, and they're going head to head in a spin. What a feat, ladies and gentlemen. Big round of applause. Okay, here it is. And they're going head to head in a spin. Mucho bestamu, mucho! By the way, ladies and gentlemen, Fujino's got some skills too. He's going to show it for you as they crisscross each other in a tight formation without fail. You'll need nerves of steel to do it yourself, I can tell you that. Okay, question is, what's Kawabata doing now? He's leaving his mark by snaking across the track. Tinggalkan kesan saya atas track. If you saw that, he was waving while he was drifting. So now it's Fujino's turn. What has he got to reply? Watch how easy they make drifting look like. Tengoklah bro, macam mana mereka buat drifting macam senang je. Steady. All right, ladies and gentlemen, for your eyes, it's now a tag team as Kawabata and Fujino snakes across the track. Masterful display of skill and car control that made them the world-renowned drift champions. Itulah dia pertandingan baru untuk drift bersama-sama. Menunjukkan kemahiran pengawalan kereta yang membolehkan mereka untuk menempah nama sebagai pakar drift di serata dunia. Another round of applause for Masato Kawabata and Hiroyuki Fujino!
Jangan lupa kalau nak menyaksikan mereka lagi sekali, besok ya adalah hari terakhir anda boleh menampakkan skill drifting abang-abang kedua ni. Alright, if you want them, come and meet them. Tomorrow is the day. Alright, so make sure to come over here, check out the performance tomorrow, and come and meet our drift champions. Alright, we have Masato Kawabata and Hideyuki Fujino. Of course, brought to you by Toyo Tires. Ladies and gentlemen, a big round of applause! Itulah dia tuan-tuan dan puan-puan, kehebatan Masato Kawabata dan Hideyuki Fujino. Sekali lagi, kalau anda nak berjumpa dengan mereka berdua ni, dengan World Drifting Champion kedua ni, pastikan anda datang besok 25 Mac 2018 di mana di TPM ni ya. Besok mereka akan mempersembahkan lagi drift show mereka dan akan adakan sesi perjumpaan. Okay, so pastikan anda datang untuk meet and greet tu besok. Dan jangan lupa, sekejap lagi di atas stage kita ada persembahan daripada celebrity TGR. That's right, we've got our celebrity performance happening on stage, so make sure to make your way on stage and enjoy yourselves. This is Toyota Gazoo Racing Festival. Datang ramai-ramai dan join saya dalam TGR Season 1 Finale. Kita jumpa di sana, okey? Bye! Toyota, all about the drive. We'll be right back.
终于来到第一季 Toyota Gazoo Racing 的终极站了，所以你们千万不要再错过了，记得来现场支持我们喽！ Toyota, all about the drive. Toyota, all about the drive. Toyota, all about the drive.
gentlemen, please give them a big round of applause. Saya bukan janani. Dia lagi lawa. Okay, so ladies and gentlemen, nak tengok tak persembahan-persembahan selebriti-selebriti kita tak? Saya rasa mereka tak boleh dengar you sebab pintu tu dia tebal sikit. Nak tengok ke tak? Okay, first up, saya ingin memperkenalkan the one, the only, Geraldine Gunn. Guys, make some noise! Let's try everything! Sing it together! Woo! I mess up tonight. I lost another fight. I always get up now to see what's next. I give you so far, don't need to run so fast. I always get up now to see what's next. Birds don't just fly, they fall down and get up. Nobody learns without getting it wrong. I won't give up, no, I won't give in till I reach the end and then I start again. No, I won't leave, I wanna try everything. I wanna try even though it could fail. I won't give up, no, I won't give in till I reach the end and then I start again. No, I won't leave, I wanna try everything. I wanna try even though I could fail. Try everything. Try everything. Try everything. Look how far I come. You fill your heart with love. Baby, you've done enough, take a deep breath. Don't beat yourself up, don't need to run so fast. Sometimes we come last, but we did our best. I won't give up, no, I won't give in till I reach the end, and then I start again. No, I won't leave, I wanna try everything. I wanna try even though I could fail. I won't give up, no, I won't give in till I reach the end and then I start again. No, I won't leave, I wanna try everything. I wanna try even though I could fail. I keep on making those new mistakes. I keep on making them every day. Those new mistakes. Try everything. Try everything. Try everything. Try. Thank you. Ladies and gentlemen, tuan-tuan dan puan-puan, tepukan kemuliaan lagi sekali untuk Geraldine Gunn. Okey, kita ada lagi satu persembahan daripada yang paling handsome. Daripada I lah, daripada I. Dia memang semua dia orang handsome daripada I. Okey, so ladies and gentlemen, tanpa melenggah-legahkan masa lagi, please give it up for Danny Kuh. Hello. First time ah lagu Melayu. Boleh dengar suara anda? Hai. Ini nyanyi lagu Jujur. Okey. Hey, pinjam tangan sekejap. Yeah. Okey ya.
Duhai kekasih pujaan hatiku, dapatkan kau berikan ku satu arti, sedikit rasa yang bisa ku mengerti. Bukan sumpah atau janji, buktikanlah bila kau ada cinta. Yeah. Seterus hatimu bisa menerima sebatas kejujuran yang kau miliki. Bukan sekadar bersama. Ashley, jujurlah padaku bila kau tak lagi cinta. Tinggalkanlah aku bila tak mungkin bersama. Jauhi diriku, lupakanlah aku. Oh, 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 oh. Jujurlah padaku bila kau tak lagi suka. Tinggalkanlah aku bila tak mungkin bersama. Jauhi diriku, lupakanlah aku selamanya. Eh, tepukan Janani. Eh, Jojo lah. Okey, okey. Putus. Jojo. Buktikanlah bila kau ada cinta. Seterus hatimu bisa menerima sebatas kejujuran yang kau miliki. Bukan sekadar bersama. Yeah. Jujurlah padaku bila kau tak lagi cinta. Tinggalkanlah aku bila tak mungkin bersama. Jauhi diriku, lupakanlah aku. Oh, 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 oh. Jujurlah padaku bila kau tak lagi suka. Tinggalkanlah aku bila tak mungkin bersama. Jauhi diriku, lupakanlah aku selamanya. Eh, hey, terima kasih. Okay, thank you. All right, ladies and gentlemen, tepuk tangan kemurah dan Aniko. Okay, now ladies and gentlemen, last performance. Sebelum saya panggil semua keluar, dia ni beatboxer favorite saya sekali. Ladies and gentlemen, give it up for the one and only Sean Lee. What's up, guys? You guys have fun today? Who's coming tomorrow? Yeah, it's gonna be a very interesting race. I'm happy with my place, and I want to thank everyone who came out here under the hot sun. Thank you so much for coming. So make some noise for yourself. My name is Sean Lee. What you about to hear is all from my mouth.
Let me take a selfie. Let the bass kick. Okay, I'm gonna do something real old school. Back then when I was learning beatbox, I loved to do this song, so I wanna do it again. Are you guys okay? Okay. If your mother only knew, if your mother only knew, she'd probably throw you out of home, and you'll be sitting on a parking bench all alone. If your mother only knew. This is the tricky part, the beat and the chorus at the same time. If your father pump, flee noob, noob. If your father pump, flee noob, noob. If your father pump, flee noob, noob. If your father pump, flee noob. Cinema.
Cinema, listen. Thank you so much, guys. Ladies and gentlemen, give it up for Mr. Sean Lee. No, for you, is it? Now I shout. Okay, now I shout. All right. So, ladies and gentlemen, without further ado, mempersembahkan celebrity TGR. All right, ladies and gentlemen, give it up for Geraldine Gunn. Give it up for Shukri Yaya. Give it up for Diana Danielle. Give it up for Fatah Amin. Give it up for Danny Koo. Hey. Give it up for Venice Min. Ah. Who else do we have? Give it up for Jana Nick. All right, so ladies and gentlemen, I've got a game I want to play. Okay, sebelum tu, please give it up for all our celebrity TGR racers. Okay, saya ada satu soalan. Are you ready to play the game? Yeah. Okay, this game is very, very simple. I won't ask you questions like, how was the race? How you feeling? Dah satu hari dengar soalan sama. So the question is, are you ready to play the game? What game? Okay, first I'm going to divide you into teams. Team number one, Jana, Shukri, Venice and Danny, please stand on this side. Same team again, yeah! That means team number two is Fatah, Diana, Geraldine and Sean. It's gonna be a dance battle! No, I'm just joking. No dance battle. Okay, so this game is similar to charades. Pernah tak dengar charades ni? Diorang kena lakon sikit. Okay? So, macam ni. First, we'll try one team. Which team wants to try this game? One to zoom. Siapa nak one to zoom? Danny. One to juice. Okay. So, winner gets to choose. Do you want to try or want to let them try? Okay. So, macam ni. First, kena berdiri depan-depan ni. Okay. Selepas ni, saya akan tunjukkan satu perkataan. Is that correct? It's a word perkataan. Perkataan lah. Saya akan letak satu perkataan atas skrin ni. Tapi anda tak boleh tengok. Okay? I will say the words. Janganlah tengok. Apalah. Alah. Okay. Dan keempat-empat kena berlakon dan buat reaksi yang sama. Okay, contoh. Okay, tengok depan. Remember, you all have to act it out, okay? This is a trial. Kita cuba dulu. First word. I will tell you the word. Don't worry. Don't have to look behind. I'll tell you the word. Okay. First word is... rumah. Dan kalau mereka semua buat sama, diorang akan dapat satu point. Itu je. Ada satu point dah. Bukan. Itu trial run. Okay. So, since you won the 1-2 juice tadi... do you still want to start or you want to let them start? Tiba-tiba Sean tukar team. Jangan tukar team. Bagi dia orang start dulu. Angle. 5 rounds. Okay. Winner take all. Loser. I bagi tahu nanti. Mungkin kena bagi nombor telefon ke. Kena ambil selfie ke. Kena bawa dia orang pergi makan ke.
I takkan bagi tahu dulu. I takkan bagi tahu dulu. Okay. So, are you all ready? Team number one. This is your first word. You have 1 second. You hear the word, you must act ready. Okay. Korang semua dah ready? Okay. Dan the first word is telephone. Okay lah, bagi diorang makan tak? Okay lah, kita bagi ladies and gentlemen, team number one has 1 point. Okay, team number two, straight line, straight line. Okay. Are you ready? Your word is membaca buku. Okay lah, bagilah diorang. Team two has 1 point. Ini doa. Tu baca doa. Itu. Baca buku macam. Kan? Okay. Team one, are you ready? It's now 1-1. Okay? Team one, your word is mendukung bayi. Okay lah. Sama lah tu. So, bagi diorang makan ke tak? Ya ke tak? Syukri tu sama kan? Syukri was the best. Ya. Yeah. Tapi memang reaksi dia pun sama. Bayi dia kecil. Baby. Bayi dia kecil je. Bayi tikus. Tak apalah, kita ambil itu premature baby. Okay, team two. Your word is going to be a bit harder. Food, I don't know. I didn't choose the word. No, we want to choose again. What? Get out. Are you ready? Okay, 1 second. Your word is... Oh, ni susah sikit. Pandu kereta Vios. Oh, okay lah, ladies and gentlemen. Team 2 ni pun power juga. The score is 2-2. So, how are we going to do this? Okay, we got one more word. Okay, now both teams have to react the same. So both teams now are going to take part this. You all akan jadi juri panel I. Boleh tak? Kita semua buat sekali. Okay. So I'm going to stand here so that I can see also. Okay. Team 1, are you ready? Team 2, are you ready? Semua serius je. Okay. And the word is... Apa ni? Panjang ni. The word went missing. Juara perlumbaan Toyota Gazoo Racing. Okay, and the winner is Team 2 because Venice put up 2 hands. Alright, ladies. Okay, betul kan? Diorang semua letak 1 tangan. Syukri dengan Venice letak 2 tangan. Okay, so ladies and gentlemen, please give a big round of applause to Team Number 2. Memang telepathic dorang ni. Bukan. Semua ini team effort ni. So, the losing team. Each member mesti ambil 3 selfie dengan mana-mana crowd sekali. And you have 1 minute to do it. 3 selfies in 1 minute. Korang dah bersedia ke belum? Semua duduk je. Berdiri. Okay. Kakak, berdiri lah. Okay, dah ready ya? Eh? Okay. Team 1, you all ready? 1 minute, 3 selfies. There are camera. Solo or group? Solo. Each one of you, 3 selfie. On your marks. 1 minute. Get set. Go! Tadi dah lumba, sekarang kena lumba lagi. 1 minute too long lah, bro. 30 second. Syukri berdiri je kat situ. Alright. 2 down. 1 down. 2 down. 3 down. Alright, Venice, you're done? Yeah, I got 4. You got 4.
So must give you extra present lah. Okay, ladies and gentlemen, please give a big round of applause. Temukan gemuruh untuk celebrity-celebrity TGR. Now, sebelum kita mengakhiri day one ni, my fellow friends, do you have anything to say about tomorrow's race? Hey, hi. Saya nak ucapkan semua, terima kasih banyak yang datang pada hari ini. Terima kasih banyak yang datang sebelum ni. Tapi esok, ingat, there still ada lagi. One day, last. Yeah. Wow. Wow. Too much coffee, too much Levita. I had 4 coffees, 2 Levita. Just saying. Okay. Thank you guys. Siapa yang akan datang esok angkat tangan? Semua yang angkat tangan tu kena bawa 1 extra person esok. Can or not? Kita meriahkan lagi sebab esok adalah hari Ahad. Terima kasih atas sokongan anda pada hari ini. Kita jumpa lagi. Esok kita ada 2 race, guys. Woo! Yeah! Yeah, thank you all for coming for today. And tomorrow will be a grand finale for TGR Racing Season 1. So please come with your friends and family and bring more people to come and make it more happening. Yeah! Thank you so much for coming and support today, and thank you for following all my backup song. Thank you for following the whole journey with us. We really appreciate it a lot. And tomorrow is going to be the final season 1 finale race. So make sure you guys come with like all your energy and with your friends. Yeah. So make some noise. Yeah. Anda semua penat tak? Pernah? Okey, hari ini nanti kita balik, rest cukup-cukup. Esok datang lagi, boleh tak? Yeah. Okey, see you guys tomorrow. Yeah. Yeah. Hi. Hebatnya energi. Okey, terima kasih siapa yang datang hari ini. Nak bagi tahu, balik, bagi cukup rest sebab esok kita enjoy! Yeah! I pun terkejut. Oh, my turn. Hi everyone. I nak cakap yang sama lah. Terima kasih for coming all the way here dari pagi sampai sekarang. Teman kita, thank you so much. And see you guys tomorrow. Make sure you have enough of rest and bring a lot of water and also umbrella just in case it's raining tomorrow, okay? Hey, apa ni? All right, thank you, Venice. Thank you so much. Okay, Abang Syukri. Okay, hi semua, terima kasih. Terima kasih yang datang kalau daripada pagi sampai sekarang. Terima kasih sangat. Dan terima kasih pada yang follow daripada venue yang pertama sampai ke hari ini. So, kalau boleh kita habiskan season 1 ni, besok adalah hari terakhir. Besok champion lah. Ha? Champion lah. Champion! So, jangan lupa datang besok. Okay? Alright, itu dia bagi tepukan gemuruh untuk celebrity-celebrity kita. Kita akan berjumpa esok. Jom kita ambil group photo, group photo. Jom, jom ambil group photo. Eh, saya tak nak masuk. Eh, kau nak masuk? Saya bukan celebrity. Alright, ladies and gentlemen, thank you so much for coming out to day one of the season finale. We're going to be back here tomorrow, pukul 6:30 pagi kepada siapa yang nak join. Fun run besok ya, bermula pukul 6:30 pagi. Dan jangan lupa kita ada 6 race besok. So pastikan anda datang. Terima kasih bagi sokongan anda. Alright. Dah sampai habis kami kamar. Okay, ladies and gentlemen, one more time. Terima kasih kepada semua celebrity-celebrity TGR. Jumpa besok.
All right, reporting live from TPM, it is the Toyota Gazoo Racing Festival. Day one is done, and we've had tons of exciting performances. The races were amazing. I mean, wow, I was sweating watching it, all right? And you know what? We've got a whole lineup of events happening tomorrow as well. So make sure to make your way down to tomorrow, okay? Because we've got the fun run happening in the morning. We've got the performances. And most importantly, we have the races for you to come and check out, okay? And yes, we'll see you tomorrow. 6:30 a.m. is the fun run. And reporting live from TPM, we'll see you tomorrow.